Perdana Menteri Anwar Ibrahim berkata kerajaan akan mengetatkan pemeriksaan kesihatan ke atas pelancong asing berikutan lonjakan kes COVID-19 di negara lain. Bercakap pada sidang media yang diadakan selepas mesyuarat kabinet hari ini, Anwar menegaskan langkah itu akan dilaksanakan tanpa diskriminasi. Perdana Menteri juga menegaskan kerajaan akan sentiasa memberikan keutamaan terhadap kesihatan dan keselamatan rakyat. Datuk Seri Anwar berkata dalam mesyuarat hari ini, jemaah menteri juga berpendapat urusan pelancongan maupun ekonomi tidak boleh mengatasi kepentingan negara dalam mengawal jangkitan sebarang wabak terhadap rakyat termasuklah COVID-19. Pujung tahun lepas, China melaporkan berlaku lonjakan kes COVID-19 berkaitan varian Omicron yang merebak dengan pantas dan beberapa negara mengambil keputusan untuk menyekat kemasukan pengembara dari China ke negara mereka sebagai langkah menghalang penularan wabak tersebut. Baguslah kerajaan berpaduan. PN Kedah yakin mampu memenangi 33 kerusi Dewan Undangan Negeri sekaligus membentuk kerajaan negeri pada pilihan raya negeri akan datang. Pengerusinya Datuk Seri Muhammad Sanusi Makno berkata keyakinan itu berdasarkan prestasi dan keputusan diperolehi PN pada pilihan raya umum ke-15 yang lalu. Gabungan Perkataan Harapan dan Barisan Nasional sudah laku di peringkat persekutuan dan saya jangka di peringkat negeri nanti pun sama. Kalau tengok angka di Kedah, undi PH campur BN sekali pun PN Perkataan Nasional boleh menang abang. Ha. Terbeliau kepada pihak media. Semasa PRU15 diadakan, negeri yang diterajui oleh PH dan PAS memutuskan tidak membuarkan DUN. Kedah mempunyai keseluruhan 36 DUN dan mandat kerajaan negeri hanya akan berakhir pada Julai ini. Bekas Perdana Menteri Najib Razak membawa isu pemenjaraannya di Malaysia ke Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu PBB atas dakwaan penahanan arbitrary, iaitu sewenang-wenangnya. Peguam Bela Najib Muhammad Syafiq Abdullah memberitahu taklimat media petang ini bahawa petisyen berkenaan difailkan secara digital di Kumpulan Kerja Majlis Hak Asasi Manusia PBB mengenai penahanan arbitrary UNWGAD petang ini. Pada 23 Ogos tahun lepas, Mahkamah Persekutuan Putrajaya menolak rayuan Najib untuk membatalkan hukuman penjara 12 tahun dalam kes rasuah SRC International bernilai RM42 juta. Najib kini sedang menjalani hukuman penjara di penjara Kajang. Ketika sidang media di firma Guaman Syafiq and Partners di Bukit Tungku di Kuala Lumpur petang ini, Syafiq ini berkata mereka memfailkan petisyen agar UNWGAD meminta Malaysia membebaskan atau membicarakan semula Najib dalam kes SRC tersebut.